Hari ni kita nak ke mana tuan? Okey, assalamualaikum. So hari ni kita nak jumpa dengan kita punya pengedar dekat Hotel Zenith Kuantan. Dan kebetulan pada hari ni juga kita punya tim video full kita berkahwin. So insyaAllah lah lepas settle meeting dengan kita punya distributor dekat Kuantan tu, so kita akan singgah sekejap untuk meraihkan, and then kita balik ke KL. So doakan semoga perjalanan kami, musafir kami ni dipermudahkan. Amin. Hey Afifah, comel wah. Hey Takifah, comel juga. R&R Bentong. Bentong. So guys, kita lepas nak jumpa agent nanti, kita nak pergi singgah tempat Zahirul, and then kita ada bagi present kat dia. Jap, mana? Kita ada bagi present dekat dia. Okay. Ah, wah besar. Nampak? Kita minta sikit nanti kat dia. Okay, tapi Zahirul hujan-hujan macam ni, rendah daripada pagi, nak pergi tempat dia. Lulur lah sikit ya, ambil minyak jangan lupa. Okay. Kita dah sampai, kita dah boleh jumpa Zahirul. Terima kasih datang daripada jauh. Daripada mana lagi? 10%. 10%? Duit minyak. Alright. Makan lu. Selamat pengantin baru. Explain ke salam. Salam. Kita ada kiriman daripada duit. Kiriman daripada. Tapi ada dikirimkan lupa. Terbesar. Okey. Okay, TPA, terima kasih banyak-banyak sebab hantar tim Secret Korea ke majlis saya. And then kepada SPA dengan tuan, terima kasih banyak-banyak atas hadiah yang diberikan kepada kami berdua. Doakan kami hingga ke anak cucu, hingga ke so selesai untuk hari ini. Semoga berbahagia lah sahabat ya. So jom kita tengok KL Tower di Kuantan. Ada hubungnya.
maju juga pandangan ni.